Tiga pegawai imigresen yang cedera dalam kejadian serangan ke atas 19 pegawai yang sedang menjalankan operasi di Melaka Raya 30 September lalu dianugerah darjah bintang dan pingat kebesaran negeri Melaka. Keputusan itu dibuat dalam mesyuarat Miguan Exco di Melaka hari ini. Mereka akan menerimanya pada istiadat penganugerahan darjah bintang dan pingat kebesaran negeri sesi ketiga bulan depan. Jadi kita, Esko telah memutuskan ketiga-tiga pegawai imigresen yang cedera akibat dari serangan itu dianugerahkan pingat negeri Melaka. Ya, kita beri dia kekuatan semangat bagi tujuan merangsang mereka untuk terus bekerja dan berkhidmat tanpa putus asa. Anugerah. Seorang daripada mereka dianugerahkan bintang khidmat terpuji BKT dan dua lagi menerima pingat jasa kebaktian PJK.